Pasangan suami isteri, wali, saksi atau mana-mana pihak yang terlibat dalam majlis akad nikah di Thailand boleh dikenakan penalti atas kesalahan jenayah syariah sehingga mencecah RM40,000. Ketua Pendakwa Raya Syari'i Terengganu Wan Abdul Malik Wan Siddiq berkata, walaupun nikah poligami di Thailand nampak mudah dan ringkas, namun pasangan perlu berdepan dengan implikasi yang lebih sukar setelah pulang ke Malaysia. Menurutnya, berdasarkan enakmen Undang-Undang Keluarga Islam Terengganu 2017, jika seorang lelaki berkahwin lagi tanpa mendapat kebenaran secara bertulis daripada mahkamah terlebih dahulu, maka dia telah melakukan kesalahan. Ujar beliau, wali, bapa atau sesiapa sahaja yang hadir dalam majlis akad nikah juga boleh didakwa atas kesalahan bersubahat. Negeri Terengganu adalah antara negeri yang paling tinggi mengenakan penalti ke atas pasangan yang terlibat dengan perkahwinan di sempadan. Saya maklum di sini dari sudut maksimumnya kalau di Terengganu empat kesalahan bagi lelaki. Kalau bagi perempuan biasanya dua kesalahan, iaitu Seksyen 37 Subseksyen 2 dan Seksyen 125. 5,000 campur dengan 2,000, 7,000 maksimum. Bagi wali pula 5,000. Dan bagi saksi-saksinya sama macam pasangan lelaki itu tolak berpoligami tanpa kebenaran, maknanya 2,000, 5,000, 2,000. Jelasnya, antara punca perkahwinan dilakukan di Thailand adalah menambah isteri, pasangan mengandung luar nikah dan mereka menganggap terlalu banyak prosedur perlu dipatuhi untuk berkahwin. Pasangan yang ingin berkahwin akan dikenakan bayaran antara RM3,000 hingga RM10,000 bergantung kepada pakej yang dipilih. Selain itu, umur paling muda menikah di Thailand yang dikesan adalah belasan tahun dan yang paling tua 70 tahun. Sebanyak 800 pernikahan didaftar semula tahun lepas di Terengganu bagi pasangan yang bernikah di Thailand.